Ketika berhadapan dengan seorang badui yang kasar, seorang badui yang biasa hidup dalam keadaan tidak dikawal dengan adab dan juga sopan santun, datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa yang Allah wajibkan kepada saya?" Kata baginda Rasulullah salat lima waktu. Ada yang lain kata Nabi tidak ada. Katanya kalau puasa apa yang diwajibkan? Katanya puasa Ramadan. Ada yang lain? Kata Nabi tidak ada kecuali kalangan kontak uh, ingin menambahkan dengan yang sunnah. Ah di dalam hadis-hadis yang lainnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda semoga uh, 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 jangan kamu menjadi seperti si fulan. Dulu dia bangun malam lalu ditinggalkan bangun malamnya. Bangun malam hukumnya sunnah tidak diwajibkan orang bangun malam hanya dianjurkan tetapi ketika ada orang yang iltizam rajin ibadahnya ketika dia melakukan ibadah salat malam lalu ditinggalkan ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dia buat salat malam. Ai Badui tadi tanya ada tak yang wajib? Kata Nabi tidak ada, tidak dianjurkan pun untuk bangun malam untuk Badui tersebut. Apa sebabnya? Nabi mengira, mengukur siapa orang yang datang dan bertanya kepada Nabi disikapi dengan adab dan akhlak sesuai dengan orang yang bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kalau orang bertanya diberikan bebanan daripada jawaban untuk menambahkan amal perbuatan ibadah selebih daripada yang wajib mungkin dia tak akan melakukan hatta yang wajib pun juga nabi mengatakan tidak ada kecuali kalau engkau ingin menambah Setiap ditanya, Nabi fokus kepada yang wajib sahaja. Apa sebabnya? Penanya itu tidak akan mampu untuk menambahkan dengan yang sunnah. Selesai daripada ia bertanya, kata orang yang bodoh itu mengatakan, Ya Rasulullah, saya tak akan tambahkan lagi ibadah selain daripada yang wajib. Yang sunnah saya tak buat. Kata Nabi, Qodaf lah wa abihi in sodak. Kalau engkau betul apa yang kau lakukan yang wajib sahaja dengan sungguh-sungguh engkau akan masuk syurga. Kata Nabi saw. Sikapnya kepada orang awam pun juga diberikan haknya sesuai dengan kapasiti kemampuannya. Sayyidina Ali bin Abi Talib. Karena Allah mengatakan hadis sunnah sebima arifun. Ya Hal turidun an yukadzab Allah wa rasuluh. Ajaklah orang itu bercakap mengikut tahap kemampuan akal fikirannya. Adakah kamu mahu Allah dan Rasulnya didustakan karena penyampaian kamu yang mengelirukan kepada orang. Khatibun nas ala qadri uqulihim. Ajaklah orang bercakap mengikut tahap kemampuannya. Hari ini setiap orang bercakap ikut apa dia punya suka pakar bukan pakar mahir bukan mahir semua akan bercakap khususnya dalam hal agama semua akan bercakap seakan-akan sudah mengetahui selok-belok daripada hal agama termasuk menyebutkan hukum-hukum hadis yang bukan ahlinya dia pun bercakap juga berbicara tentang hal-hal berkaitan dengan, dengan tafsir bukan ahlinya dia pun bercakap juga wahakadha yang diajar oleh nabi untuk kita beradab mengajarkan adab kepada orang awam, kepada umat manusia sesuai untuk bercakap dengan mereka sesuai dengan tahap kemampuannya. Tidak cukup baginda Rasulullah menunjukkan adabnya kepada orang yang memiliki kedudukan untuk dapat diangkat dan disanjung. Ataupun kepada orang-orang awam seperti badui, kanak-kanak pun juga ketika ada bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam makan di hadapan baginda Rasulullah tidak mengikut adab dan sopan santun Nabi sallallahu alaihi wa wasallam menegurnya ya walaupun masih kecil artarbiatu fis sigar kan nagshi ala al hajar mendidik anak-anak di waktu kecil umpama mengukir pada batu ukiran pada batu itu akan kekal selama-lamanya untuk mendidik anak bermula daripada kecil lagi untuk dibentuk kepribadiannya. Seorang anak di hadapan Rasulullah makan tidak mengikut adab kata baginda Rasulullah, "Ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalika wa kecil makan baca bismillah makan dengan tangan kanan dan makan makanan yang hampir dengan engkau demikian adab ditunjukkan oleh nabi sehingga kanak-kanak pun mengambil bahagian akhlak daripada baginda rasulullah orang awam mengambil akhlak daripada rasulullah orang bangsawan pun juga mendapatkan akhlak daripada rasulullah termasuk orang yang dia bukan Islam pun juga disikapi akhlak oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam seorang perempuan bernama Safana saudara Adi bin Hatim anaknya Hatim At-Tai Hatim At-Tai seorang yang dikenali dengan sifat pemurahnya menjadi legenda pada satu ketika dahulu Hatim At-Tai adalah seorang yang generous, tidak ada orang yang datang ke rumahnya kembali dengan hampa, pasti akan mendapatkan apa yang diinginkan karena sifat kedermawanan Hatim At-Tai. Sehingga digunakan oleh orang-orang Arab kalau ada seorang pemurah, hadza karam Hatim. Sifat pemurah orang ini macam Hatim karena famousnya nama Hatim At-Tai. Ini purinya namanya Safana salah seorang yang uh, join atau ikut dalam satu peperangan bersama dengan kaum musyrikin melawan kepada kaum muslimin yang dipimpin oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala ali wasallam. Peperangan selesai dimenangi oleh kaum muslimin. Salah seorang yang ditawan adalah Safanah, anaknya Hatim Al-Tai. Maka Safanah melihat dirinya adalah anak seorang bangsawan. Anak seorang yang masyhur dengan sifat pemurahnya. Dia memaksakan diri untuk memanggil dengan lantang kepada Baginda Rasulullah, "Ya Muhammad." Kata Safanah memanggil kepada Rasulullah. Baginda menoleh kepadanya dan melihat kepadanya. Kata Safanah mengatakan, "Saya adalah anak kepada seorang yang tiada sesiapa pun hampa bila datang ke tempatnya. Saya adalah anak kepada seorang ...yang tangannya ringan untuk memberi kepada sesiapa yang memerlukan. Saya adalah anak kepada seseorang. Melayan kepada tetamunya dengan sebaik-baik layanan. Dipuji akhlak bapaknya itu oleh si anak. Kata Nabi, kamu anak siapa? Kata saya anak Hadim At-Tai. Kata baginda Rasulullah... ...akhlak yang engkau sebut pada ayahmu itu adalah akhlak yang ada pada agama Islam. Kalau ayahmu meninggal dalam keadaan Islam, aku doakan ayahmu. Kata Nabi SAW. Hatim al-Tai tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Tetapi penghargaan diberikan oleh Nabi akan akhlaknya Hatim al-Tai. Walaupun tidak beriman kepada baginda Rasulullah, putrinya dibebaskan. Katanya baginda Rasulullah mengatakan bebaskan dia. Yani jangan dijadikan sebagai hamba sahaya. Apa sebabnya? syafaat daripada akhlak. Walaupun kepada orang yang bukan Islam. Bebaskan dia, kata Nabi SAW. Safanah mendengarkan suara Nabi mengatakan suruh bebaskan, maka dia ingin yang lebih daripada itu. Karena beliau, karena Safanah tahu baginda adalah orang yang menekankan tentang akhlak, ke depan dalam mempraktekkan akhlak, Maka Safanah mengambil peluang agar supaya akhlak itu semakin dilihat pada baginda Rasulullah dengan generous untuk memberikan apa yang diinginkan oleh Safanah. Katanya, Ya Rasul Ya Muhammad, saya tak mau saya seorang saja dibebaskan. Saya ingin perempuan-perempuan daripada kabilah Al-Tai juga dibebaskan dan tidak dijadikan tawanan. Kata baginda Rasulullah, bebaskan semua wanita daripada kabilah Al-Tai untuk tidak dijadikan tawanan. Safanah mengambil peluang yang lebih dengan sifat pemurahnya Nabi macam dicabar sifat pemurahnya diberi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Safanah, "Ya Muhammad, kalau begitu harta-harta kami yang juga dirampas sebagai harta rampasan perang kembalikan juga kepada kami karena kami tak boleh kembali tanpa harta kami." Kata Baginda Rasulullah, "Kembalikan hartanya." Akhirnya Safanah mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Masuk Islam penghargaan kepada akhlak tidak hanya Safana masuk Islam grup wanita yang daripada kabilah al tai semuanya pun memeluk agama Islam karena Safana adalah ketuanya kata Safana mengatakan ya Rasulullah kaum lelaki daripada kabilah kami yang lari daripada peperangan ini berada di atas bukit dan mereka takut untuk turun bolehkah engkau beri jaminan kepada aku kalau mereka turun untuk tidak ditangkap Kata baginda Rasulullah, ya aku jamin. Kata Safana, hantarkan kepada aku seorang yang kau percaya. Untuk memberikan kepastian kepada mereka akan jaminan yang kau beri. Kata Nabi bawa Ali bin Abi Talib. Disuruh hantar sedang Ali bin Abi Talib. Menemani ramai daripada kaum wanita. Daripada kabilah Al-Tai. Dengan mereka dipakaikan pakaian yang terhormat, bukan pakaian seorang tawanan. Disikapi dengan seorang wanita merdeka terhormat, bukan sebagai seorang tawanan. Kaum lelaki yang berada di atas bukit yang lari daripada peperangan melihat, daripada tempat berjauhan, kaum wanita mereka datang dalam keadaan dihormati, tidak nampak sedikit pun tanda-tanda sebagai tawanan. Maka mereka melihat satu keajaiban pada ketika itu dan dipanggil kaum lelaki itu untuk turun karena jaminan keselamatan dan keamanan telah diberi oleh Rasulullah. Tanpa ragu-ragu mereka turun karena melihat ahli keluarga mereka kaum wanita dalam keadaan dihormati. Mereka pun turun dan jumpa dengan baginda Rasulullah masuk agama Islam. Bukan satu dua orang. Apa yang menarik mereka untuk memeluk agama Islam? Bukankah Nabi sudah sekian lama mengajak kepada mereka untuk mentauhidkan Allah, untuk mengesahkan Allah, untuk beribadah membah kepada Allah? Ya. Akan tetapi mengajak untuk beriman kepada Allah perlu cara, perlu metodologi, perlu strategi. Dan kalau cara itu tidak menepati ajaran yang dibawa oleh Rasulullah maka tujuan yang mulia itu akan terhalang karena cara yang tidak sehat. Ketika didatangi oleh kaum muslimin mengatakan ya Rasulullah ini orang-orang apa namanya orang-orang Taif telah apa nama malaikat datang kepada Rasulullah mengatakan ini orang Taif akan dicampakkan gunung di hadap ke atas mereka. Nabi mengatakan Allah mahdi qaumi fa innahum la ya, ya Allah berikan hidayah kepada kaum aku mereka tak tahu. Dalam peperangan Uhud Ketika mereka kaum muslimin datang doakan kebinasaan kepada mereka. Nabi mengatakan Allah mahdi qawmi fa'innahum la ya Sahabat datang kepada Nabi. Ya Rasulullah doakan kebinasaan kepada Ad-Daus. Tufail. Seorang sahabat Nabi mengatakan. Ya Rasulullah doakan supaya kabilah Ad-Daus dibinasakan oleh Allah. Karena mereka enggan untuk beriman. Nabi mengatakan Allahumma hdi dausan wa tini bihim muslimin. Ya Allah beri hidayah kepada kabilah Daus. Bahawa mereka nanti satu hari dalam keadaan beriman kepada Aku. Memang benar satu hari mereka datang beriman kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Rahmah yang ini perlu ada kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adab, akhlak khususnya adalah rahmah sesama kita dan sesama umat manusia. Arrahimuna, yarhamhumurrahman, yarhamman fil arzhi, yarhamkumman fil sammah. Orang-orang yang mengasihi akan dikasihi oleh yang maha pengasih. Kasihi semua yang ada di bumi. Kasihi semua yang ada di bumi. Kalau semua yang ada di bumi termasuk siapa? Bukan hanya manusia saja. Bukan kepada orang Islam saja. Irhamu man fil ardi. Kasihi semua yang ada di bumi. At least paling tidak kepada orang bukan Islam. Kalau Tidak sampai apa mesin yang kita sampaikan doakan supaya mesin itu sampai kepada mereka dan memeluk agama Islam seperti mana doa Nabi Muhammad SAW. Demikian baginda Rasulullah bersabda, kasihi semua yang ada di bumi akan mengasihi kepada kamu. Semua yang ada di langit daripada kalangan para malaikat yang paling utama sekali adalah bila seorang mengasihi sesama sendiri akan dikasihi oleh yang maha pengasih. Bukankah itu modal kita untuk berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala untuk masuk syurga dengan rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada seorang pun di antara kamu akan masuk syurga dengan amalnya. Akan tetapi dengan rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Bukankah rahmat itu yang kita cari untuk masuk syurganya Allah subhanahu wa ta'ala. Raihlah rahmat Allah dengan kita saling mengasihi sesama kita. Untuk mendapatkan rahmat terbesar diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala.